Welcome to our class. Play and learn. Yes. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 9, 10. 1 more time. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 3, 4. 3, 4. 3, 4. 5, 6. 5, 6. 5, 6. 7, 8. 7, 8. 9, 10. 9, 10. 9, 10. 9, 10.